Maaf. Okay, our keyword here is to find a block hacker. That is the keyword. Given a differential equation. Remember, you cannot find a block diagram from differential equation. Nak cari differential, block diagram ni mesti Laplace transform. Setuju? Okay, point one. So, this is a block diagram. Again, in the block diagram, you must know what is your input and your output. So, kalau kita tengok kat sini, variable kita ada X je. Definitely lah, output dia sini. So, apa input dia? Satu. Sebab, satu. Cuba katakan sini ada RT. Jadi, RT. RS lah. Oh, jadi, RS. Sini input dia ialah 1 over X. Sebab 1 ya? So, the next thing is to find this transfer function here. How? Use a Laplace properties. Huh? Laplace properties say that kalau use this one, dia akan jadi 3XS. Betul tak? Tengok ni pula. 2DXT. Ingat tau. Initial condition is not zero. So, kalau you refer to this properties balik. Oops, sorry. Nampak kat sini. Kadang-kadang apa? Segment, oh ada segment pula lagi bagus. Saya pun ada segment. Kenapa tak masuk? Segment ni razor maksudnya apa? Kena sebutkan kalau mahu. Bukan ni. Oh dia ambil tu. This one akan jadi 2XS minus S0. Betul tak? S0 dia apa nilai? 1. Ini yang nak settle ni. How about this one pula? This one kalau tengok formula dia tadi tu. Nampak tak? S square FS SF0 minus F dot not. F dash tu sama dengan F dot lah. Sama je mana dia. Setuju tak? Ubat. Setuju. Okay, jadi kalau sini, kalau gitu kat sini jadi. Jadi dia akan jadi S square XS minus S F not. F not dia apa? Satu. Minus F dot. F dot dia negative 1. Jadi dapat jadi sama juga S square SS minus S plus 1. Dan itulah. Kemudian susu boleh dapat jawapan. Jadi your transfer function is SS over. Okay. Ha? Macam mana? Lagi. Macam mana? Ini. Ni? Ya. Tuan, tuan saya kata kalau dalam soalan tak babi, assume pun soal. Kadang-kadang dalam soalan dia kata, assume all initial condition zero. Sometimes this question dia tak bagi. Kalau tak bagi, kosong. Kalau dia bagi, kena guna lah. Okay. Habis dah. Okay, dah habis. Tutup.